رفع كان كحضرة الله سبحانه وتعالى أتى سيقال كرني أن دان رحمة يا الله سبحانه وتعالى كرني كبركته الله سبحانه وتعالى سبب دلم سورة الشورى آية لما بلساته وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. Tiga ayat daripada surah Asy-Syura, hujung surah Asy-Syura. Dan saya nak tuan-tuan yang dirahmati Allah, bila kita berada di majlis ilmu, kita nak ambil kesempatan, kita nak belajar, nak kongsi ilmu bersama. Jadi minta tolong, yang pertama mari dekat sikit. Kalau hok duk jauh ni, dia sama ada nak cabut awal ataupun tak sedar dengar. Jadi pilihlah. Dan so lagi kita nak insya-Allah masing-masing ambil Quran, tak apa. Ambil Quran, cek apa yang ustaz wayak ni. Takut silap ayat, kita cek, tak apa. Al-Quran wahyu Allah Subhanahu wa taala. Yang alladhi la ya'tarihi tahrifun wala tabdil. Quran yang agung, kalamullah. Wahyu yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan berubah insya-Allah. Lalu kita sebagai orang Islam, kita kena tengok, ustaz ni baca betul ke tak? Kita kena tengok. Ha, cek balik, tak apa. Saya bagi ayat 51. Saya nak tuan-tuan tegur juga supaya kita buka Al-Quran. Ayat 51 sampai ayat 53. Surah Asy-Syura. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيَا. Setiap manusia, Rasul, Rasul itu adalah bashar tuan. قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ يُوحَى إِلَيَّ. قُلْ إِنَّمَا, katakan wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ, akulah seorang manusia macam kamu, tapi ada wahyu pada Allah subhanahu wa ta'ala. قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ يُوحَى إِلَيَّ أَنَّمَا إِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ. Bahwasanya aku diwahyukan kepada aku bahwasanya Allah Subhanahu wa taala satu Tuhan. إِنَّمَا إِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ فَاسْتَقِيمُوا إِلَيْهِ. Kamu kena tuju kepada Allah Subhanahu wa taala. وَاسْتَغْفِرُوهُ, banyak istighfar. وَوَيْلٌ لِلْمُشْرِكِينَ. Surah Fussilat ayat 8. Sebab tu Allah Subhanahu wa ta'ala kata, وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ. Sama ada Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan wahyu seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana
bila turun wahyu atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, seperti mana hadis Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza nazala alaihi al-wahy kana yatafassamu 'araqa min shiddati al-wahy aw min shiddati ma yunzalu alaihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila turun wahyu, turun Jibril, bila turun Jibril, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam كان يتفصم عرقا في اليوم شديد البرد او في الليله شديده البرد ما لم ينسجو سنيه سجو سنيه لو هو سجو سجو sangat bagi kamu betul eh sejuk sunyi hok sejuk sangat ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila turun wahyu penuh tuan يتفصم او يتفصد كلو penuh Rasulullah ni padahal sejuk. Kenapa tuan? Min shiddati ma yunazzalu alayhi. Berat wahyu ni. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Naam tuan. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab. Ataupun ada penghalang. Seperti Nabi Musa alaihi salam, wa kallama Allahu Musa taklima. Naam. Illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasula. فيوحي بإذنه ما يشاء. أتبون الله سبحانه وتعالى هنت رسول يعني جبريل عليه السلام أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. الله سبحانه وتعالى علي مها أقم حكيم مها بجأسان. رسول الله صلى الله عليه وسلم بلا تريم وحي كالي برتامو Jibril datang ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti semua tahu. Hadis Sayyidah Aisyah yang dia ceritakan bagaimana keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. عندما جاءه الوحي فضمه الاولى. Wahyuni Jibril datang peluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peluk kuat. ثم افلته لبسكان dia فقال اقرا. Kata اقرا baca wahai Muhammad. فقال ما انا بقارئ اكو ترتي باكر. نعم تتوان الله سبحانه وتعالى سبوت وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب المبطلون. رسول الله صلى الله عليه وسلم وما كنت تتلو من قبله من كتاب سوره العنكبوت ايه 48 شوف بتشيك تتوان وما كنت تتلو من قبله من كتاب. نبي محمد صلى الله عليه وسلم tidak pernah tuan-tuan baca kitab sebelum ini. Naam, tak erti baca. Sebab tu kita panggil an-nabi al-ummi. Betul tak tuan-tuan? Apa maksudnya nabiul ummi? Ha. Jemaah, okey tak? Ke saya syok seorang. Takut saya syok seorang eh. Jelas tak insya-Allah? Tak jelas? Eh? Gemur? Oh jelah, alhamdulillah. Tak gemur eh? Alhamdulillah, itu paling penting. Sebab kalau gemur berat, bila gemur jadi orang tak boleh nak tangkap. Alhamdulillah tak gemur boleh. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala kata apa? Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wa ma kunta tatlu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum dapat Al-Quran tidak pernah baca. Surah Al-Ankabut ayat 48 teman. Duduk Terengganu tak boleh kecik besuk. Ke boleh kecik besuk? Boleh? Ah, alhamdulillah tak ada masalah ni. Sama besuk Terengganu sama. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminik. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah tulis dengan tangan. Tak pernah tulis, tak pernah erti baca dan tak pernah tulis. Sebab apa tuan? Kenapa Allah Subhanahu wa taala pilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak erti baca dan tulis? Kenapa tuan? Idzal lartabal mubtilun, supaya al-mubtilun, orang yang nak mempertikaikan Al-Quran tidak akan ada peluang. Kalau mereka nak kata oh Muhammad ni, na'am tuan, Muhammad buat sendiri tu. Muhammad reka Al-Quran sendiri. Sebab itulah tuan, cuba tengok satu ayat. Allahu Rabbi, hebat Al-Quran ni. Ayat 203 surah Al-A'raf.
وَإِذَا لَمْ تَأْتِيهِمْ بِآيَةٍ قَالُوا وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ قَالُوا لَوْلَا اجْتَبَيْتَهَا وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak bawa satu mukjizat untuk orang Arab ataupun kadangkala lambat wahyu, na'am, wahyu ni Jibril lambat, kadangkala sebulan tak mari, seperti mana isu hadithatul ifk, tuduhan yang palsu terhadap isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila orang munafikin kata Rasulullah, kata kununnya astaghfirullah, satu tuduhan yang tidak berasas, kununnya isteri Rasulullah sayyidatuna Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha at-tahira al-mutahhara kununnya melakukan fahisha, ta'akhkhara al-wahyu syahr, tak ada wahyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan sedih, terbeban, tak tahu nak buat macam mana, di mana isteri tercinta dituduh dengan satu tuduhan yang meludu yang tidak ada asas, sehingga Rasulullah SAW kumpul sahabat, kumpul Usamah bin Zaid, panggil Usamah, minta maaf, panggil Zaid wa Usamah dan panggil Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Macam mana aku nak buat, mada taquluna, ma rayukum fi ahli, sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan mengalami bebanan, terpaksa tanya sahabat, apa pendapat kamu pasal isteri aku. Usama dalam hadis sahih, dalam sahih al-Bukhari hadithatul ifk, ada satu hadis panjang tuan, sahih al-Bukhari kitab hadithatul ifk, peristiwa al-ifk, ya Allah subhanahu wa ta'ala sebut dalam surah An-Nur. Rasulullah sallam kata, ya Usama, ha, ما رأيك بأهلي؟ ماذا تقول؟ فقال يا رسول الله أهلك ولا نعلم عليهم إلا خيرا. Keluarga yang keluarga awak ya Rasulullah, dan tak ada berita kecuali yang baik. Ni akhlak yang baik. Ali radhiyallahu anhu pun berdapat, dia kata, ya Rasulullah, lam yudayyiq Allah عليك. Allah Subhanahu wa taala tidak sempitkan padamu. Nak kawin lain bagai? Tak masalah. Was'al al-wasifata tu'tika al-khabar. Tanyalah, ada seorang perempuan yang berkhidmat kepada Sayyidina Aisyah, tanya dia, dia kata, ya Rasulullah, wallahi dia seorang wanita yang baik, wa tanamu illa annaha tanamu ala ajini ahliha. Aisyah radhiyallahu anha, sebab dia muda lagi, kesian dia, kerana kalau duk buat ajin, buat apa ni, roti, sebelum kita nak buat roti, dia panggil apa tu, tepung, kita campur tepung dengan air jadi apa, orang nak buat roti canai kan, eh, apa, duh, duh gitu je. Oh duh eh, D-O-H. Oh ni duh eh, kalau Arab panggil ajin, eh, uli. Uli dengan duh sama, uli. Aha, okay, jadi duh. Ah, itu panggil ajin. Tuan, tepung ni, tepung kita ambil campur dengan air, lepas tu kita letak is, eh, kita letak bakteria yang baik ni supaya dia kembung, is, eh, yes, oh Allah Rabbi, minta maaf, aduh berat. Jadi duh. Jadi Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha kanat tanamu ala ajini ahliha. Kesian Sayyidina Aisyah tu, dia cuma tidur, bila dia buat ni sambil duk uli ke, tepat sekali dia uli duh tu, boleh guna dua perkataan, dua perkataan baru saya boleh belajar. Allahu Akbar, Alhamdulillah. Begitu juga tuan, kena belajar sokmo, sungguh kena belajar bahasa Arab. Ajin, apa tu ajin? Duh. Duh tu apa? Ajin. فكانت عندما تخبز العجين, bila dia uli duh tu, dia tertidur, tu je kesian dia. Naam tuan. Jadi Rasulullah SAW tuan, bila lambat wahyu 30 hari, apa jadi? Rasulullah SAW tak boleh buat apa. Sebab itulah orang musyriki kata, wa idza lam ta'tihim, cuba tengok tuan ayat 203, jumpa tak ayat ni? Saya baru hafal, alhamdulillah. Kalau saya silap tuan boleh tegur. Wa idza lam ta'tihim biayatin, وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ قَالُوا لَوْلَا اجْتَبَيْتَهَا. Surah Al-A'raf ayat 203. Musyrikin kata, kalau lambat wahyu, ala Muhammad, apa payah sangat. وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ, bila mereka minta satu ayat ataupun tanda dalam Quran, قَالُوا, mereka akan kata, bila lambat wahyu, mereka kata, لَوْلَا اجْتَبَيْتَهَا, apa susah sangat, اجْتَبِيهَا, ansyiha, buat semula, buat baru. Dia orang maksudnya
Ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh buat sendiri, tak tuan-tuan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat wahyu pada Allah Subhanahu wa taala. Hatta hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sahih adalah wahyu pada Allah. Naam tuan-tuan. Sebab itulah Abdullah bin Amr bin Al-As. Abdullah bin Amr tuan-tuan. Ana Amr bin Al-As. Abdullah bin Amr bin Al-As antara sahabat yang paling awal tulis hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Musyrikin Quraisy kata, "Ataktubu an Muhammad wa huwa alladhi yantuqu fil ridha wal ghadab?" Awak tulis daripada Muhammad, wa Muhammadun bashar yantuqu bil fil ridha wal ghadab. Dia bila marah cakap, bila senang cakap, dak. Jadi Abdullah bin Amr mari kat Rasulullah, kata, "Ya Rasulullah, guano ni aku tulis kedak hadismu ya Rasulullah." Faqala alaihi salatu wassalam, "Uktub fa huwa alladhi ba'athani fil haqq." فوالذي بعثني بالحق ما يخرج منه إلا الحق. تلس demi Allah yang utuskan aku dengan kebenaran, setiap perkataan tubik daripada mulut aku. Tuan-tuan tubik eh? Tuan orang tengah keluar orang tengah keluar. Okey, boleh kita ikut tengah, kita ikut tengah insyaAllah. Setiap perkataan keluar daripada mulut Rasulullah SAW adalah kebenaran, sama ada ayat Quran ataupun hadis Nabi Muhammad SAW. Sebab itulah tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala, kita sambung ayat 203. Wa idza lam ta'tihim bi ayatin qalu laulajtabaitaha. Alah, payah sangat apa punyo Muhammad, mu buat sendiri ya. Dah, lalu Nabi Muhammad kata, qul innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi. Allah, tuan-tuan faham tak ayat ni? Kan saya syok seorang? Syok seorang ke mana? Tuan-tuan tak rasa syok eh? Saya syok seorang rasanya. Qul innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi. Lepas tu? Aha. Hadha basairu min rabbikum. Betul eh? Jumpa tak? Hadha eh? Betul? Allah. هذا يعني هذا القرآن هذا قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. Katakan wahai Muhammad bahwasanya aku ikut apa yang Allah Subhanahu wa taala wahyu kepada aku daripada Allah. Allahu Akbar. Wahyu tuan-tuan bukan murah, bukan mudah. Wahyu inilah yang kita bila ikut insya-Allah kita tak akan sesat. Dengar lagi. قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. يا الله هذا بصائر inilah القرآن yang akan membuka mata kita. Kita akan menjadi orang yang celik. Celik tu tuan? Celik betul. Orang Arab kata basir. Basir yakni alladhi yara. Jadi celik mata. Betul tak? Bila kita baca Al-Quran tuan, kita akan jadi celik mata. Kita memahami Al-Quran. Wallahi tuan. Hadha basairu min rabbikum wa hudan wa rahmah. Basirah, mencelik mata dan akal fikiran kita. Wa rahmah, rahmah pada Allah. Wa rahmatan wa hudan. هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Dan satu kerahmatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له. Bila Al-Quran dibaca kamu kena dengar. Sedih tuan-tuan, kadang-kala kita pasang Al-Quran molek. Tapi kita pasang Al-Quran orang tak dengar, duk borak pula sembang. Sembang, cakap, dah tuan. Wa idza quri'a al-Quran fastami'u lahu wa ansitu. Fastami'u, yani dengar molek. Wa ansitu, peka. La'allakum, la'allakum turhamun, supaya kamu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali pada surah Asy-Syura. Wa ma kana li basharin. Tuan, okey, setakat ni okey, boleh ikut eh? Baru dia satu ni. وما اوكي سوره الشورى تدي ايات 51 وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا
إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وكذلك أوحينا بتلا سيرس وكذلك أرسلناك وكذلك أوحينا شو بتشي سورة شورة آية 52 وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا دم بقيت له إنك وهي محمد الله سبحانه وتعالى تله وحي أتسكن kepada أوى وكذلك أوحينا إليك روحا الروح يعني جبريل عليه السلام وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ما كنت تدري رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الكتاب أبقيت قرآن سبقت له بلا جبريل فضم محمد جبريل بلا بلق رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا محمد اقرأ أي محمد باشر قال رسول الله ما أنا بقارئ أكنت أرتنا باشر فضمه الثانية رسول الله صلى الله عليه وسلم bila dipeluk lagi sekali oleh Jibril iqra ya Muhammad baca wahai Muhammad Rasulullah lama tu tuan dipeluk kuat lama naam fadhammahu lepas tu faaflatah lepaskan dia kata Jibril kata iqra ya Muhammad baca wahai Muhammad faqala ma ana biqari aku nak baca gapo dia tak tuan bukan Rasulullah tak jawab gitu maksudnya saya terjemah Rasulullah kata ma ana biqari yani aku tak erti nak baca apa فضمه الثالثة بلو لقي سكالي فقال يا محمد اقرأ فقال ما أنا بقارئ أكو تأرتي نأباتي لالي جبريكة اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الله باتي واهي محمد اقرأ باسم ربك الذي خلق baca dengan nama Tuhanmu yang mencipta khalaqal insana min alaq mencipta manusia daripada alaq Allah tuan alaq ketulan darah yang berubah daripada ketulan aimani menjadi ketulan darah yang bentuk dia seperti lita ataupun bacak tak bacak nah khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram baca dengan nama Tuhanmu yang maha mulia خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم الانسان الله سبحانه وتعالى اجا kita benda yang kita tak tahu علم الانسان ما لم يعلم الله dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita menjadi umat yang erti baca umat yang ada hikmah umat yang ada ilmu belajar sains belajar matematik kita boleh majukan diri. Naam tuan. Dan itulah doa Nabi Ibrahim AS yang dibaca ketika membina Masjidul Haram. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id minal bait wa Isma'il. Surah Al-Baqarah. Tuan boleh ikut insya-Allah ayat 126 sampai 128. Dan kita kaitkan sikit bab haji. Lepas tu kita masuk bab kelebihan isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab orang ramai tanya saya, "Ustaz, kenapa orang tawaf 7 kali dekat Kaabah? Kenapa orang akan pergi baling batu dekat 3 jamarat? Jamaratul Aqabah al-Ula, Jamaratul Aqabah al-Wusta? Kenapa ustaz?" Ha, kita nak terangkan insya-Allah secara sepintas lalu insya-Allah. Kuliah panjang malam ni rasanya. Boleh insya-Allah tak? Insya-Allah. Masya-Allah jemaah. Masya-Allah muka bercahaya belaka. Allahu akbar. Ni orang Terengganu ke orang mana ni? Orang Terengganu belaka. Bukan orang Arab eh. Ni muka macam Arab ni, hidung macam. Masya-Allah. Allahu akbar. Naam. Muka comel belaka masya-Allah. Allah Subhanahu taala sebut wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal bait wa Isma'il ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة Betul, tuan. Ke saya yuzakihim lepas tu? Okay. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين تنتوان رحمة الله سمو مناسك الحج ركن حجي يا أمة إسلام كتب دي تنه سوتشي مكة adalah perbuatan Nabi Ibrahim alaihi salam. Tawaf 7 kali ini kenapa kita buat? Kerana amalan Nabi Ibrahim alaihi salam wa id yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il. Apabila Nabi Ibrahim alaihi salam dan Nabi Isma'il seperti riwayat Ibn Abbas dalam Musnad Imam Ahmad, kana Ibrahim yabni albayt. Nabi Ibrahim alaihi salam duk bina rumah Allah. فكان يأتي بالحجر فيضعه وإذ يرفع إبراهيم يرفع يعني بنا لأنكأ باتو دمي باتو بصوت تتوان وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت القواعد يعني أساس القواعد من البيت وإسماعيل نبي إسماعيل دو باتو ديو نبي إسماعيل أنبي حجر باتو لتأ دبا نبي إبراهيم نبي إبراهيم بوبو سوسون سو دمي سو جاكت غانوين وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل أبني أساس yang bawah ni Nabi Ibrahim alaihi salam angkat sendiri tapi bila nak naik atas gua nak naik atas ni Nabi Ismail kata ayuh ambil batu ni naik atas dia itulah dipanggil maqam Ibrahim naam maqam Ibrahim dulu dia rapat Nabi Ismail bubuh untuk ayah dia Nabi Ibrahim alaihi salam supaya dia naik dia boleh capai ke atas dia boleh susun wa id yarfa'u ibrahimul qawa'id minal bait wa isma'il rabbana taqabbal minna Allah bila mereka bina bukan setakat bina mereka minta dengan Allah supaya terima amalan mereka itu ada orang tabi'i dulu Wahab ibn Munbih Sa'id ibn Jubair rahimahumullah bila dia baca ayat ni dia menangis dia kata Nabi yang sedang buat amalan yang mulia membina rumah Allah bila dia buat kerja ni siap menangis lagi dia kata Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim minta supaya Allah terima ya Allah tuan. Tengok kadang-kala tuan maksudnya kita ni jangan suka sangat dengan amalan kita jangan kita bangga angkuh dengan amalan ambo sembahyang 5 waktu beres bo jangan gitu tuan kita minta supaya Allah terima kita takut bukan apa kita hidup hidupan kita antara raja wal khauf kita ni tuan hidup bila kita beramal amalan soleh kita kena anggap kita hidup antara dua peringkat dok bukan peringkat antara dua keadaan al khauf takut Allah Subhanahu wa taala tak terima dan satu lagi al raja mengharap sebab tu kita baca esok Jumaat bukan Jumaat lusa كان كتابة دلم سورة السجدة تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا يدعون ربهم خوفا وطمعا تكو أبو تكو الله تتريمو تكو كنا أدى تكو كنا أدى ده نبي تكو ده توان
Rabbana taqabbal minna. Ya Allah terimalah. Nabi takut tak terima tuan. Kita ni lagu mana? Khaufan takut wa tama'a, mengharap juga, kena ada harapan. Ya Allah, aku dah buat ni. Naam. Ya Allah terima. Naam. Sebab itulah tuan, Nabi Ibrahim alaihi salam dan Nabi Ismail, minta maaf hari ni tak berapa sihat. Tapi insya-Allah saya mari juga. Kena sakit kepala, tapi insya-Allah demi dakwah, demi insya-Allah sebarkan agama Allah, demi rapatkan ukhuwah di kalangan kita, kita mari insya-Allah. Biarlah saya doa kepada Allah tuan. Wallahi saya doa. Ya Allah, kalau nak ambil nyawa aku, ambil nyawa aku ketika aku berdakwah. Doa saya semua, sungguh. Ya Allah, kalau nak ambil nyawa aku, ambil nyawa aku ketika aku ni berdakwah, baca Quran, berzikir, itulah. Ya Allah, janganlah ambil nyawa aku dalam keadaan lain. Permintaan saya semua. Dan tuan-tuan, kena ada juga doa, eh? Nah, tuan-tuan, kena ada doa semua. Sebab kita akan hadapi kematian. Masing-masing akan hadapi. Tak ada seorang terlepas. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluwakum bisyarri wal khairi fitnah wa ilayna turja'un. 35 surah Al-Anbiya ayat 35. Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap jiwa akan merasai kematian. Wa nabluwakum bisyarri wal khair, Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hidupan ini akan uji kita dengan kejahatan ataupun kebaikan. Thumma ilayna wa ilayna turja'un, dan kamu akan kembali kepada kita. Jadi tuan-tuan, bila Nabi Ibrahim AS naik dan mula membina bahagian atas, dia mula pusing. Pusing, selesai dinding sebelah ni. Kan Kaabah ada empat penjuru, betul? Dia bila pusing habis satu penjuru, dia gerakkan batu ni. Gerak satu penjuru dengan Ismail, dia pusing. Sampai dia selesaikan membina Kaabah dalam 7 kali. 7 pusingan, Masya Allah dah siap dah. Sebab itulah umat Islam kita akan pusing 7 kali. Okey. Beres. Dah ustaz buat apa As-Saffa wal Marwah? In dalam surah Al-Baqarah juga ayat 156. Inna As-Saffa wal Marwah min sya'airillah. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha 'alayhi an yattawafa bihima. وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ. إِنَّ الصَّفَى وَالْمَرْوَى مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ. الصَّفَى وَالْمَرْوَى. Tuan-tuan rahmati Allah, Nabi Ibrahim AS, seorang Nabi yang selalu taat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi yang tidak pernah tolak perintah Allah. Antara perintah Allah Subhanahu Wa Taala, suruh dia ambil anak dan isteri, bawa pergi tanah suci Makkah, yang ketika itu tak ada orang, tak ada manusia, tak ada tumbuh-tumbuhan, tak ada makanan. Orang kata tanah, kejap, jangan bayang, kering kotang, betul tak? Orang Gano kata kering kotang. Alhamdulillah, luluh tak? Kecil dengan luluh. Alhamdulillah, kita suka kecil dengan tu. Cumanya tak pandai. Takut kita nak tunjuk pandai-pandai lebih, oh, jatuh pula, malu kat orang. Jadi sebut sepatah dua lah. Tanah kering kotang ni tuan, tak ada benda, kosong habis, tanah gersang. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala suruh Nabi Ibrahim AS pergi ke situ untuk tinggalkan isteri dan anak. Ya Allah, kenapa tuan? Ada hikmah. Tengok dalam surah Ibrahim ayat 27. ربنا إني أسكنت من ذريتي ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. الله ربنا إني أسكنت من ذريتي. يا الله, aku tinggalkan daripada zuriat aku. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar', di lembah tak ada zar', tak ada tumbuhan, tak ada pokok, tak ada sepatang pokok pun tak ada. Ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana yuqimus salat. Untuk apa tuan? Dirikan salat. Ya Allah, pentingnya salat tuan. Subhanallah. Pengorbanan Nabi Ibrahim untuk salat. Rabbana liyuqimus salat. فَجَعَلْ أَفْئِدَةً مِنْ
من الناس تهوي إليهم. يا الله gerakkanlah hati manusia supaya boleh pergi kat sana. Jadi Nabi Ibrahim tuan ambil isteri muda. Dia kan ada dua isteri. Isteri tua iaitu Sarah. Isteri pertama yang melahirkan Ishaq. Tapi subhanallah, isteri mudalah yang melahirkan Ismail alaihissalam, iaitu isteri Hajar alaihissalam. Bawa Hajar dan Ismail masa tu kecil, ya Allah, bayi tu tuan, kecil. Subhanallah, kalau kita tengok anak kita kecil ke, gamo dok kita nak tinggal bini dengan anak kita hok baru kahwin tu, baru dapat anak, tinggal di tempat yang tak ada orang. Gamo dok tu tuan, payah. Kita sekali tengok anak, mana nak tinggal, payah. Tapi Nabi Ibrahim AS tinggal. Fataraka ma' disebut dalam riwayat Ibn Abbas radhiyallahu an, radhiyallahu anhuma, Abdullah bin Abbas dan Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, dua sahabat. Ni tengok isteri tu tuan, isteri yang salihah. Kita nak kaitkan dua isteri, isteri Ibrahim dan isteri Khadijah, isteri Rasulullah Khadijah radhiyallahu anha. Mana dulu, Khadijah ke Hajar? Nak mana dulu? Saya nak tanya jemaah. Ha? Hajar dulu. Okey bos. Okey tuan Haji. Tuan. Bangin bos pula. Hajar, Ibrahim alaihissalam taraka ma'aha qullatan minal ma. Ni. Secipisan kulit, hok biasa orang simpan air. Wa ba'd at-tamr. Kurma sikit. Tujuh. Lepas tu tinggal jalan. فقالت هاجر يا إبراهيم أين تتركنا في هذا المكان القفر ليس فيه أحد. Nak tinggal kita kat mana ni, tempat yang tak ada tanaman, tak ada orang ni, nak tinggal ke mana? Nabi Ibrahim tak jawab tuan, jalan tak tengok belakang terus. Ya Allah, bini kata ya Ibrahim أين تتركنا, tak jawab. ثم isteri yang salihah tuan, dia bila suami tak jawab, kalau isteri kita, berat, kena katuk dua tiga kali dia kata. Tak tu tuan. Gua nak ambil tinggal. Mu tengah mau tinggal aku. Mari sini. Mu ni suami yang tampak sekali. Kalau isteri yang tak, insya-Allah sini tak ada tu. Bukan sini, di tempat lain, di Syria, di Syria. Sini isteri salih insya-Allah. Faqalat Hajar tu tuan, bila Nabi Ibrahim tinggal dia, Hajar kata, adhalika amrun amaraka Allah bih, adakah itu satu perintah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dia pandai, maksudnya bagi soalan supaya jawab. Faqala Ibrahim na'am innahu amrun min Allah, arahan Allah. Faqalat idhan narda wa nahtasim, kami akan rida dan ikut juga. Dia tak cakap tu tuan, tinggal Nabi Ibrahim AS jalan. Kenapa dia tak tengok belakang? Supaya gambaran pandangan ini, isteri yang muda, isteri dengan anak tu tuan, kadang-kadang hati ni cepat, okay? Orang kalau tunjuk gambar anak, okay? Gambar anak menangis, kita pun cair hati. Kadang-kadang kita tak cair hati dengan isteri, kita tengok anak kita yang baru lahir, kita tengok menangis terus. Tapi Nabi Ibrahim tak tengok, jalan sampai dia rasa tempat tu isteri dia tak boleh nak kejar, ataupun isteri pun tak nampak, Ismail pun kecil. Nabi Ibrahim AS menyuruh belakang satu batu, dia tengok balik, nangis. Lalu dia doa dalam surah Ibrahim dan juga dalam surah Al-Baqarah ayat 125. Nabi Ibrahim kata, wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan amina. Surah Al-Baqarah ayat 125. Supaya orang tahu tuan, apa di mana ayat ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala turunkan cerita pasal Nabi Ibrahim. Abul Anbiya, kita panggil Abul Anbiya, yakni ayah segala Nabi. Semua Nabi datang daripada Nabi Ibrahim AS. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ جَعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قَالَ وَمَنْ كَفَرَ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. نبي إبراهيم دعا يا رب اجعل هذا بلدا آمنا. يا الله جدكالله بومي مكة ني بومي أمان. وارزق أهله من الثمرات دان كرنيكالله بندودونيا
banyak buah-buahan. Minas thamarati man amana minhum. Tengok, dia letakkan syarat. Nabi Ibrahim AS bila doa minta supaya Allah Subhanahu wa taala limpahkan rezeki yang banyak kepada orang Makkah ni dengan syaratnya man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, tidak sembah berhala, ya Allah berikanlah mereka rezeki yang melimpah ruah. Warzuq ahlahu minas thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Saya suka ayat ni tuan, saya doa selalu. Saya doa ayat ni dengan hati yang ikhlas untuk bumi Malaysia tuan. Naam, kita boleh doa. Rabbi ja'al hadha baladan amina. Bumi yang bertuah ni, sungguh. Bumi Malaysia tuan yang banyak membantu orang susah. Banyak membantu orang yang terdesak. Orang warga yang jadi pelarian di Vietnam dulu, orang Malaysia alhamdulillah terima. Dan orang Malaysia buka hati mereka. Kemudian masalah Kambodia, umat Islam lari, mari kat Malaysia, Malaysia buka pintu dia, terima. Masalah pelarian Bosnia, berlaku peperangan kat sana, Malaysia buka pintu dia, terima. Orang Malaysia buka hati mereka, terima pelarian, bagi masuk. Tak ada masalah, tak pernah ungkit, Masya Allah. Masalah pelarian lepas Bosnia, mari masalah pelarian Syria. Orang Syria berlaku masalah konflik yang berlarutan, tak tahu nak selesai bila. Malaysia buka pintu, orang Malaysia buka pintu, terima kita, tak ada masalah. Allahu Akbar. Itu kelebihan orang Malaysia kan. Malaysia negara yang bertuah. Sebab itulah tuan, kita jangan lupa jasa. Saya sendiri doa ni, Rabbi ja'al hadha baladan amina. Ya Allah, jadikan bumi Terengganu, bumi Kelantan, bumi Pahang, setiap negeri, setiap tempat di Malaysia ni, bumi yang aman insyaAllah ta'ala. Ada seorang pelarian Syria pertama tuan, duduk di Besuk. Bini orang Besuk. Dia mari ceramah juga di Kuala Terengganu. Kenal tak? Tuan Haji kenal tak? Ada hodoh depan. Naam tuan, alhamdulillah. Bumi yang bertuah yang selalu membuka ruang untuk orang luar supaya duduk sini, hidup dalam keadaan aman damai. Tak ada sebarang sekatan. Dan bahkan bagi mereka bekerja, alhamdulillah. Ni sekarang ni subhanallah, umat Islam kita di Rohingya yang sedang dibunuh, sedang dibom, subhanallah. Sedih tengok, Allahu Rabbi. Kanak-kanak, wanita dibom tuan. Kampung mereka dibakar habis-habisan. Dan dunia membisu. Dunia membisu. Sebab apa? Sebab yang dibunuh adalah orang Islam. Tengok kejap lagi yang akan terima Malaysia juga. Dia orang nak pergi mana? Doa tuan-tuan, kita kena doa untuk umat Islam. Paling sikit kita doa. Sebab kita orang Islam, kalau tengok orang Islam yang lain susah ataupun diseksa, ditindas, kita kena doa. Paling sikit doa. Jangan buat tak tahu, jangan buat doa. Biar bukan orang kita, doa orang Islam tu. Dan Rasulullah Allah Subhanahu wa taala sebut, innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kalau kita nak rahmat Allah diteruskan atas kita, kena doa untuk umat Islam yang sedang diuji di bumi rohinya, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selamatkan mereka. Jadi Hajar tuan sebagai isteri yang salihah, bila tengok dia bagi, fakanat tasqi Ismail min al-ma fakanat tashrabu al-ma wa ta'kul at-tamr wa turdi'u Ismail. Sebab anak dia anak susuan. Itu kelebihan susu, susu ibu, subhanallah. Hajar makan kurma, Allah sedap kurma tu tuan. Makan kurma dan minum air yang ada, kemudian susu, susukan Ismail sampai habis bekalan dia. Bila habis dia cemas. Habis bekalan, dia nak menyusu mana? Dia menyusu sampai kering, subhanallah. Susu dia pun susu ibu, kering susu dia. Bila dia tak ada susu, dia mula cari air. Fabada'at tarkud, dia lari, nak cari ya, nak cari air. Cemas, dalam keadaan cemas. Faja'at ila safa, fasa'adat safa. Mari ke bukit As-Safa. Dia naik Safa. Naik Safa dia buat gini, cari ada orang ke tak? Tak ada orang. Turun daripada Safa dalam keadaan lari, tapi dia letih, dia pun lapar, kebulu. Allahu Rabbi. Susah kebulu ni tuan. Turun daripada Safa, naik pula Al-Marwah. Naik Al-Marwah buat gini. Tengok ada ke orang mari?
Ada ke tempat-tempat ada air ke? Ada pokok ke? Tak ada. Turun balik 7 kali. Sebab itulah umat Islam dia akan lari ataupun berjalan atas Safa wal Marwah, dan kita akan ada tempat okay? Orang berlari di antara dua tempat ni kerana amalan Hajar alaihissalam. Kemudian tuan-tuan, tiba-tiba Hajar melihat seorang duduk gali. Ada banyak riwayat, ada satu riwayat dikata Jibril alaihissalam turun, dia duduk apa ni gali tanah, fa kharaja al ma. Dia dengar suara. Bila tengok ada air, dia cepat pergi kat sana tengok air Zamzam. Air tu sebelum tu tak ada nama Zamzam. Dia air biasa. Bila air tu pancut, dia datang ke air. Sebab dia terlalu dahaga, terlalu risau, takut air ni habis. Rasulullah kata, فَبَدَأَ تَحْثُ الْمَا. Dia pergi kumpul air. Kumpul air masukkan dalam sopik dia. Bukan sopik, hak saya royak tu. Dia buat daripada kulit. Tak tahu sini panggil ke apa. Tak ada lah ni tau. Tak ada. Kalau Arab dia panggil, kita sebut dah tadi dalam bahasa Arab. Tak ingat pula Allah. Lebih kurang macam supik lah, supik kulit. Supik tau. Panggil supik ni. Supik. Saya pernah sebut kata supik ni di KL, orang tak faham. Sungguh. Orang saya supik lah, supik. Gini muka orang. Supik. Apa dia ustaz minta maaf, supik tu tak faham. Oh, supik tu plastik kan? Oh, plastik. Orang kaya panggil plastik. Tapi plastik bukan plastik-plastik. Dia supik maksudnya pada kulit. Eh? Kulit kambing. Tadi kita sebut, tak ingat. Okay. Dia kumpul air jadi فَبَدَأَ تَحْثُ الْمَا. Dia kumpul air supaya masuk dalam ni. ثُمَّ تَقُلْ زَمْ زَمْ. Yani dia kumpul. فَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ SAW, Abdullah bin Abbas kata, daripada Rasulullah SAW, rahimallahu ummana Hajar. Mudah-mudahan Allah merahmati ibu kita. Tengok akhlak Rasulullah SAW. Law annaha tarakat al-ma yajri la asbahat zamzam aynan ma'ina. Kalau Hajar rahimahullah, kalau dia tak buat gini, air zamzam dia tidak akan jadi seperti sekarang. Sebab air zamzam ni tuan, dia dalam. Dia kena ada guna alat supaya naik. Kalau dia tak buat gini, zamzam asbahat ainan, dia akan jadi punca ataupun mata air yang menghalir jadi sungai. Tapi oleh kerana perbuatan Hajar rahimahullah, dia buat gini lalu air zamzam, jadi dia jadi terpaksa gunakan alat untuk keluarkan air dia. Nah, kalau tidak dia akan jadi mata air yang menghalir, air yang derah yang kuat yang menghalir seperti sungai yang biasa. Nah, lepas tu tuan-tuan rahmati Allah, itulah kisah Hajar. Yang saya nak wayak pasal kisah Sayyidina Khadijah radhiyallahu anha sebelum habis, bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kelebihan Khadijah. Sebab tu tuan, Khadijah radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat cinta pada Khadijah. Sampai dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha, Aisyah kata dalam hadis sahih Bukhari, dalam kitab Fadailus Sahabah, Manaqibul Ansar. Naam. Imam Bukhari kitab Manaqibul Ansar, Aisyah kata, ما غرت من امرأة كما غرت من خديجة. Aku tak pernah cemburu dengan mana-mana wanita seperti mana aku cemburu dengan Aisyah kata, aku tak pernah cemburu. ما غرت من امرأة كما غرت من خديجة. Aku tak pernah cemburu dengan mana-mana wanita seperti mana aku cemburu, jealous dengan Khadijah. لما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرها. Kerana Rasulullah selalu sebut, tak pernah putus-putus sebut nama Khadijah. Walaqad umira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yubashshira Khadijah biqasrin min al-qasr fil jannah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah untuk memberikan berita gembira kepada Khadijah bahawasanya dia ada istana di syurga Allah, min qasr. Ya, qasr. Tak tahu tuan-tuan, saya tak ambil lagi kaji pasal hadis ni. Saya nak sebut qasab puluh. Orang kata, istana puluh di syurga. Mana tu ustaz? Ada tak orang di kalangan jemaah yang pernah dengar hadis ni tuan-tuan? Khadijah radhiyallahu anha, hadis sahih. Tapi saya nak tanya jemaah, ada tak ustaz, mana-mana ustaz yang cerita pasal istana syurga yang Allah subhanahu wa ta'ala beri kepada Khadijah, tapi istana puluh? Qasrin dalam hadis ni sebut, وأمر الله نبيه محمد أن يبشر خديجة بقصر من قصب في الجنة.
Istana puluh. Rajin dengar tak? Tak rajin dengar hadis ni. Tok Imam mana Tok Imam? Tak ada Tok Imam sini. Tak ada. Tok Imam pergi Makkah. Allah tahniah. Alhamdulillah. Pergi buat haji. Alhamdulillah. Tapi hadis Rasulullah SAW, walaqad, hadis Aisyah, tengok Aisyah hebat, walaqad amara Allah subhanahu wa ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yubashshira Khadijah biqasrin min qasabin fil jannah, dia ada istana mahligai untuk Khadijah di syurga. Wa kana Rasulullah idza dhabaha dhabihatan kana yursilu biha ila ashabi Khadijah, setiap kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembelih kambing akan hantar bahagian khas untuk saudara mara Khadijah radhiyallahu anha. Sebab apa tuan? Tengok Khadijah buat apa. Bila Rasulullah SAW habis selesai dengan Jibril, lari, dapat wahyu pertama, lari balik ke Khadijah. Faraja ila Khadijah faqal, ya Khadijah, zammiluni, zammiluni. Semua tahu, selimutkan aku. Thumma qal, ya Khadijah, mali, Khadijah, kenapa jadi gini? Dia cerita kepada Khadijah, tengok isteri yang salihah. Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Tuan, Khadijah peluk dia. Naam, Khadijah peluk. Nak dengar lagi cerita kecintaan abadi, kecintaan agung Khadijah kepada Rasulullah. Naam tuan. Hadis sahih dalam kitab Kitab Al-Imam Al-Fakihi Al-Makki. Ada seorang imam meninggal tahun 228. Yang ini kitab ulama sejarah. Kitab Al-Fakiha. Dipanggil Al-Makki, Imam Al-Makki. Dia cerita satu kisah yang diriwayatkan oleh seorang wanita nama dia Nab'ah. Nab'ah ni hadis sahih sebut dalam kitab Ibn Hajar Al-Asqalani Fathul Bari fi syarah sahih Bukhari. Tapi dia ambil pada kitab Al-Fakiha, Al-Imam Al-Fakiha Al-Khatib. Nab'ah ni satu wanita kecil, budak perempuan yang berkhidmat kepada Abu Talib. Abu Talib. Abu Talib tu tuan, dia nak kawinkan Rasulullah dengan Khadijah, okay? Fasta'adana Rasulullah SAW. Rasulullah ketika umur 25, ada satu riwayat kata 24 tahun, ista'adana min Abu Talib an yadhhaba ila Khadijah. Dia minta izin nak pergi ziarah Khadijah. Masa tu Rasulullah SAW berniaga dengan duit Khadijah. Fadhahaba ila fasta'adhan, dia minta izin dengan pak saudara dia. Fa'adina lahu Abu Talib. Abu Talib kata pergi, membenarkan dia pergi. ثم فلما ذهب محمد صلى الله عليه وسلم sebelum Rasulullah jadi rasul kita, فذهب Rasulullah فقال ابو طالب فارسل ابو طالب الى نبعه وكانت جاريه تخدم ابو طالب. نبعه ni wanita kecil, budak belasan tahun, nama dia Nab'ah. Abu Talib kata اذهبي فتتبعي محمد وانظري ماذا تقول له خديجه. Awak pergi intai, jangan bagi Muhammad perasan awak ada belakang dia. Pergi intai apa Khadijah nak kata kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhahabat Nab'ah. Fataqulu Nab'ah, sekarang ni kisah Nab'ah. Nab'ah cerita, fataqulu, faqalat Nab'ah. Falamma an sami'at Khadijah bi Muhammad kharajat ilayhi muharrawil. Bila Khadijah dengar bunyi tapak kaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kat dia, tubik lari. Khadijah tu keluar seronok. Allahu akbar. Fakharajat thumma akhadat bi yaday Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa wada'atha baina sahriha wa nahriha. Dia pakai. Naam tuan. Masa tu Rasulullah bukan nabi lagi. Naam. Tapi cinta Khadijah tuan. Akhadat bi yaday Rasulillah. Pakai dua tangan Rasulullah, pakai gini. Makin apa saya pakai lah. Wa wada'atha huna. Dan dia letak dua tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kat sini tuan. Dia letak gini. Khadijah ambil tangan Rasulullah letak sini. Subhanallah. Ni cinta hebat tuan. Cinta yang mengalahkan cinta yang kita tengok dalam TV. Cinta Titanic apa dia. Orang putih buat. Dok, tengok cinta Khadijah. Faqalat ya Muhammad fidaka abi wa ummi. Nyawa ayah mak aku dengan ayah aku keranamu. Wallahi ma fa'altu dhalika li shay. Minta maaf, dia minta maaf. Aku bukan buat gini. Dia letak sini tangan Rasulullah, dia pegang. Ma fa'altu dhalika li shay illa anni sami'tu annaka satakunu ar-rasul alladhi sayub'ath.
aku dengar awak rasul yang akan diutuskan di akhir zaman. Kenapa tu tuan? Nanti kita tengok. Khadijah dia ada seorang sepupu. Ingat tak sepupu dia? Siapa dia? Hah? Naam, masya-Allah, seorang ustaz. Saya tak dapat nak share sebab mata ni macam rabun tu. Naam tu tuan. Nama dia Waraqah ibn Naufal. Dalam hadis sahih, Waraqah ibn Naufal yang Khadijah radhiyallahu anha bila Rasulullah SAW tak tahu nak buat apa, apa benda lelaki datang kat dia pergi peluk, fa akhadhat bihi ila Waraqah ibn Naufal. Wa kana rajulan qad tanassara fil jahiliyah. Seorang Arab yang ikut agama Kristian di jahiliyah. Wa kana yaktubu al-Injil bil Arabiyyah. Dia tulis kitab Injil dalam bahasa Arab zaman dulu lah. Naam. Jadi dia pernah dengar Waraqah ibn Naufal. Waraqah kata akan ada rasul. Naam tuan, ramai menanti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman. Termasuk Waraqah ibn Naufal. Lalu dia kata wallahi ma fa'altu dhalika li shay' illa annani qad sami'tu annaka satakunu ar-rasul alladhi sayub'ath fi akhir zaman. Aku tak buat benda ni, minta maaf aku buat gini bukan apa kerana aku telah dengar engkau akan jadi rasul alladhi sayub'athu al-ilah. Dia tak sebut Allah, dia panggil ilah yang akan diutuskan oleh Tuhan. Fa in kunta anta al-ilah fahfaz makanati wa khairi. Kalau awak ni rasul yang akan diutuskan, ingatlah jasa aku. Ingatlah aku. Maksudnya ingat nama aku. Wa illa dia gitu. Faqala Rasulullah SAW. Rasulullah kata Rasulullah doa untuk dia. Dia kata insya-Allah tak ada disebut in kuntu ana an-nabi fa abshiri. Kalau aku nilah nabi yang akan diutuskan, berita baik untuk awak, aku akan kenang jasa awak. Wa illam akun ana al-ilah wa illam akun ana an-nabi fa inna al-ilah alladhi sayursiluni sayahfadhu laki khairaki. Jangan risau Tuhan, kalau bukan aku rasul yang awak sebut, Allah ataupun Tuhan akan ingat jasa awak wahai Khadijah. Sebab itulah tuan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenang jasa Khadijah sampai walaupun dia wafat, subhanallah. Kerana apa tuan? Kerana akhlak dia. Bila Rasulullah SAW kata ya Khadijah mali dalam sahih Bukhari, kenapa aku jadi gini? Faqalat ya Muhammad la wallahi la yukhzika Allahu abada. Jangan risau wahai Muhammad, Allah Subhanahu wa taala tidak akan hambakan engkau. Fa innaka la tuqri dhaif, engkau selalu menjaga tetamu. Tengok akhlak Nabi Muhammad tuan. Khadijah no. Naikkan semangat Rasulullah. Fa innaka la tuqri dhaif wa la tahmilu al-kal, orang yang susah, orang yang ada hutang, orang yang ada masalah bebanan, engkau akan jaga dia. Wa innaka la tu'inu ala nawaib ad-dahr, engkau lah ya Muhammad selalu ni sebut akhlak dia. Wa innaka la tu'inu ala nawaib ad-dahr, bila orang ada masalah, bila orang datang mencari awak yang bantu. Wa innaka la tasdiqu al-hadith, engkau seorang yang tak pernah tipu, subhanallah tuan. Lepas tu dibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Waraqah ibn Naufal. Waraqah ibn Naufal ni sepupu Khadijah. Faqala akhbirni ma alladhi ya'tik, apa yang kau datang? Faqal Rasulullah SAW kata, cerita kat dia mana datang Jibril peluk dia. Tapi Jibril masa tu tuan menjelma dalam keadaan manusia. Faqala Waraqah wallahi innahu lannamus alladhi kana ya'ti ila Musa, demi Allah itulah wahyu yang selalu datang kepada Nabi Musa. La'in adrakani yawmuk la'ansuruka nasran mu'azzara, kalau aku sempat ketika engkau diutuskan betul-betul, aku akan beri engkau sokongan yang besar. Lalu tuan-tuan rahmati Allah, itulah menunjukkan wahyu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan bagaimana akhlak isterinya Khadijah radhiyallahu anha yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut khairu nisaiha Maryam ibnati Umran wa khairu nisaiha Khadijah ibn Khuwailid. Wanita yang terbaik di zaman dulu Maryam ibnati Imran, dan wanita yang terbaik di zaman kita adalah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan insyaAllah ada ibrah, ada faedah, pengajaran. Dan mudah-mudahan insyaAllah isteri-isteri kita pun tengok Sayyidina Khadijah contoh terbaik pada wanita, supaya insyaAllah pun jaga suami, selalu kenal jasa suami dia. Dan tengok Rasulullah SAW yang selalu jaga jasa Khadijah radhiyallahu anha.
إن شاء الله سيخد قصيدة رينكاس بلهم كي تتتو مجلس إن شاء الله. وأجمل منك لم تر قط عين وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام يا نفس طيبي باللقاء يا عين قري أعينا هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفالهنا والرب أنجز وعده والبشر أضحى معلنا صلي عليه دائما في كل حين ربنا وآله وصحبه أهل المعالي والوفا صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام يشفع لنا يوم الزحام اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك يا الله اللهم إنا نسألك أن تخلقنا بأخلاق نبينا محمد يا الله جدك الله نبي محمد صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة جدك الله رسول الله صلى الله عليه وسلم contoh tauladan kepada kita يا الله جدك الله أخلاق نبي محمد satu contoh ikuti bagi kita semua يا الله اللهم اللهم بارك لنا في أسرتنا وبارك لنا في أزواجنا يا الله بركاتي له كل ورقة كامي بركاتي له أسري إسري كامي يا الله بركاتي له كدأن كل ورقة كامي اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا يا الله جدك الله بومي برتوها إني بومي مليشيا بومي أمان سجهتر يا رب العالمين اللهم وفق بيننا وأصلح ذات بيننا يا الله رفع كنجورا لأنتر كامي يا رب العالمين dan baiki hati-hati kami. Allahumma ja'alna naqtadi biwahyi rasulikal karim. Ya Allah, bantulah kami supaya kami ikuti wahyu Nabi Muhammad Al-Quran Al-Karim yang engkau turunkan atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikanlah sebagai contoh ikutan kepada kita ya Rabbal Alamin, ya Allah, ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين ربنا terima kasih pada pihak masjid Losong Haji Mak Syafi'i dan jemaah yang hebat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.